Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan balik daripada KLIA1 ke Bumi Hang Tuah. Saya punya hari ni pilot hari ni. Pilot bertugas hari ni adalah Kam Zailan bin Kamal. Ni pilot bertugas. Cuaca hujan. Bad weather. Pilot cakap bad weather. Saya cuma assistant saja. Pilot cakap bad weather. Bahaya. Okey. Oh, bahaya. Hujan, bahaya. Assalamualaikum.